Ini dekat tempat Cik Nak, hujan dari malam tadi, tak berhenti lagi kawan-kawan, tapi alhamdulillah tak banjir. Dan ini dah PKP dah seminggu dah. Tak boleh buat apa kan, jadi duduk termenung je macam itu. Dan bila kita duduk termenung tu, jumpalah idea kita nak masak apa. Assalamualaikum kawan-kawan, jumpa lagi dengan saya Cik Nak. Semoga kawan-kawan sehat dan selalu dalam lindungan Allah. Ini dekat Amin. tempat Cik Nak, hujan dari malam tadi, tak berhenti lagi kawan-kawan, tapi alhamdulillah tak banjir. Dan ini dah PKP dah seminggu dah. Tak boleh buat apa kan, jadi duduk termenung je macam itu. Dan bila kita duduk termenung tu, jumpalah idea kita nak masak apa. Hari ni dalam termenung tu terfikir, terfikirlah teringat masa tu Indonesia dulu. Mak Cik Nak selalu ajar Cik Nak masak ikan pindang, macam ikan tongko tu lah. Ikan tongko masak kuning. So ikuti Cik Nak eh. Cik Nak hari ni nak masak ikan pindang atau ikan tongko bumbu rojak. Ikan tongko santan bumbu rojak. Orang Indonesia sebutlah. Orang sini gulai macam itulah. Kan lain-lain kan. Dan ini bahan-bahan untuk ikan tongko santan bumbu rojak. Ni kawan-kawan, ikan tongko ni Cik Nak dah rebus. Lepas tu goreng. Adalah setengah ekor gini kan. Besar kan Cik Nak potong-potong. Dan ni santan, Cik Nak guna santan kutok je. Sikit petai, Cik Nak pemain nak petai. Dan ni bumbu dia. Tomato satu biji. Buah keras dalam 3 biji. Lengkuas. Daun salam, kunyit hidup, bawang putih, bawang merah, ketumbar, cili api dan cili besar ni kita blender, lepas tu kita tumis. Allah Allah. Sekarang Cik Nak nak potong-potong, nak blender biar mudah. Besar-besar ni susah nak blender. Bisa Cik Nak ni racun tumpu ni. Tomato ni kita potong gini je. Kita masukkan las. Dan semua Cik Nak dah letak blender. Cik Nak nak blend. Dan tumis. Panaskan dekat kuali ni eh. Minyak dulu. Cik Nak masak guna kuali legend ni eh. Sayang nak buang tau kawan-kawan. Selagi masih boleh pakai, Cik Nak pakai. Tunggu minyak panas. Kawan-kawan, minyak pun dah panas. Kita tumis bahan yang kita blender tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Tumis sampai naik bau. Cik Nak masak ikan pindang ni, masak bumbu rojak. Lepas tu Cik Nak beli tempe ni tadi dua biji. Nak goreng je. Anak-anak Cik Nak suka makan tempe. Goreng kemarin buat tempe kicap. Ini nak suruh goreng saja. Kita masukkan lengkuas dan daun salam. Kita
sudah masukkan ikannya tadi. Banyaknya. Kita masukkan air. Ya tak ya bu kuah banyak sangat. Kita masukkan garam. Maggi cukup rasa banyak. Kita masukkan santan. Kalau masak gini teringat kat kampung. Kita masukkan gula. Itu je kawan-kawan. Masukkan tomato. Last kita masukkan petai. Nih, siap masakan Cik Mak. Ikan pindang bumbu rojak. Mantap, alhamdulillah dah macam masakan mak kat kampung. Biar dekat dulu tomato, biar puk baru kita tutup api. Ini kawan-kawan, Cik Nak ni masak simple-simple je. Pasal suami Cik Nak tak ada. Dia sekarang ni ada dekat Ipoh pulak. Ada projek dekat Ipoh. Jadi Cik Nak duduk dengan si kenik-kenik ni. Kadang duduk rumah, kadang-kadang di rumah mak macam tu lah. Hulu gile gitu. Pasal anak-anak sekolah kan, Cik Nak balik rumah pasal senang nak ambil kerja sekolah. Dekat rumah Cik Nak ni dekat dengan sekolah anak-anak. Cik Nak ni dah siap masak. Kantong kol dia ni. Mampus. Kawan-kawan, Cik Nak dah siap masak ni ikan pindang. Macam ikan tongkol lah, orang Indonesia panggil ikan pindang kan. Bumbu rojak. Dan Cik Nak tak nak makan nasi dulu pasal masih kenyang. Janji Cik Nak dah siap masak tu. Tak apa, tinggal goreng tempe tu Cik Nak perak dulu. Sementara tunggu perak tu Cik Nak nak kemas-kemas bilik jahit Cik Nak tu. Dah lama tu hari kena banjir. Cik Nak tak sempat kemas lagi. Dan sekarang dah tak musim banjir dah. Jadi Cik Nak nak buang apa barang yang tak boleh pakai. Itulah harta karun yang tak boleh pakai. Banyak barang rosak. Dulu Cik Nak minat menjahit lah. Belajar jahit sikit-sikit. Tapi biasalah. Hangat-hangat tayar ayam tu sekarang tak menjahit. Cik Nak dah siap masak. Jangan lupa like, komen, subscribe dan aktifkan tombol notifikasi. Jumpa lagi. Assalamualaikum.